Yang saya faham, yang soalan ini faham lah, bukan saya. Yang soalan ini faham, kata imam mazhab yang mengatakan bersentuhan lelaki perempuan itu batal sembahyang, batal wudu. Sedangkan mazhab Syafi'i kata batal, tak batal wudu. Pendapat pertama kata tak batal, mengatakan bersentuhan lelaki perempuan tak batal. Sedangkan Imam Syafi'i kata pendapat batal. Apa pendapat jumhur ulama? Kebanyakan ulama. Jadi kebanyakan ulama ni pegang tak batal. Pegang pendapat kata tak batal. Kerana tidak ada dalil yang sharih, yang jelas, yang terang kata batal. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum marda aw 'ala safarin aw jaa'a ahadun minkumul gha'ita aw lamastumun nisaa minkumul gha'iti aw lamastumun nisaa. Wahai orang beriman, barang siapa yang nak sembahyang, ambillah sembahyang. Itu maksud ayat Quran. Saya terjemah secara ringkas. Sebab masa dah habis, saya terjemah secara ringkas. Setelah mengambil sembahyang, ada perkara-perkara yang membatalkan air sembahyang. Idza jaa ahadun minkumul ghaita, bagi atas maf'ulun bih. Di antara perkara yang membatalkan air sembahyang itu adalah qada hajat ataupun menyentuh perempuan. Imam Syafi'i kata sentuh dengan syahwat ke tak syahwat batal. Sentuh dengan tidak berlapik. Imam Hanafi kata sentuh apa keadaan pun tidak batal. Imam Hanafi kata sentuh apa keadaan pun tak batal. Imam Malik kata sentuh dengan syahwat baru batal. Imam Syafi'i kata batal apa-apa keadaan. Imam Hanafi kata tak batal apa-apa keadaan. Imam Malik kata sentuh dengan syahwat, naik syahwat baru batal. Tetapi dalam Quran, sentuh-sentuh tu apa makna? Sentuh ni dengan makna sentuh tangan ke? Tuan-tuan tengok surah Al-Baqarah, juzuk yang kedua. Ayat 236 Surah Al-Baqarah ayat 236 dan 237. La junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariḍah. Tidak ada kesalahan kepada kamu jika sekiranya kamu talak mana-mana perempuan sebelum kamu sentuh. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, jika sekiranya kamu talak sebelum kamu sentuh. Sentuh-sentuh dalam Quran ini banyak ayat menyebut dengan makna jima'. Kecuali satu ayat aula disebut falamasuhu bi aidihim. Kita tengok surah yang ke berapa? Surah Al-An'am ayat yang ke-7. Walau nazzalna 'alaika kitaban, kalau sekiranya kami telah menurunkan kepada engkau satu kitab fi qirtasin, yang pada satu kertas, falamasuhu biaidihim, mereka akan menyentuh dengan tangan-tangan mereka. Satu ayat sahaja sentuh ni dengan maksud sentuh tangan. Selain daripada ayat sentuh, satu ayat sahaja sentuh dengan maksud sentuh dengan tangan. Selain daripada itu, semua sentuh dengan makna jima'. Yang kata batal tu jima', baru batal, bukan bersentuhan dengan tangan. Itu banyak ayat Quran sebut macam tu. Dan kita tengok sentuh ibu kita, orang lelaki sebut sentuh ibu dia batal sembahyang tak batal sembahyang?
Sebab apa tak batal? Kan ibu dia perempuan, dia kata sentuh perempuan. Seorang ayah menyentuh anak perempuan dia, batal tak batal? Tak batal. Kenapa tak batal? Seorang kakak dia sentuh adik lelaki dia, kenapa tak batal? Quran tidak membezakan mana-mana perempuan. Quran kata menyentuh perempuan. Kenapa pula pandai-pandai sentuh ibu tak batal, sentuh ayah tak batal, anak tak batal, kakak tak batal, abang tak batal? Sebab apa? Dalam Quran hadis tak sebut. Dia kata sentuh perempuan batal. Siapa yang memperincikan masalah ini? Maknanya memperincikan masalah ini maknanya ijtihad ulama, bukan daripada Quran, bukan daripada hadis. Sebab tu masalah sentuh ni janganlah pening kepala. Orang nak pegang kata batal pun boleh, tak batal pun boleh. Bahkan tak batal itu lebih kuat. Yang keduanya bina musyarakah. Aw lamastumun nisa. Sentuh menyentuh maknanya dua orang, dua pihak. Bina musyarakah, dua pihak. Jadi banyak kalau kita tengok dalam Majmu' Imam Nawawi, kalau ada pendapat yang kata sentuh menyentuh kalau dah bersalam baru batal. Kalau seorang sentuh orang lain, dia saja batal. Sebab dia yang pegang. Dia ada banyak pendapat sangat. Saya nak ringkaskan pendapat yang kuat ni tak batal. Sebab Aisyah radhiyallahu anha disentuh kaki dia oleh Nabi. Hadis Bukhari, dia dalam bab sembahyang malam ini. Nabi bila dia sembahyang malam, bila dia nak sujud, kebetulan kaki Aisyah berbetulan dengan tempat sujud Nabi. Nabi nak sujud, Nabi tolak kaki dia, pegang kaki tolak. Faramaza rijli. Rasulullah pegang kaki aku. Jadi ulama Syafi'i kata sentuh Nabi pegang tu betul lah pegang, sebab itu hadis sahih Bukhari pula. Tetapi sentuh berlapik, Imam Syafi'i tengok ke Rasulullah sentuh berlapik? Aisyah cerita itu Imam Syafi'i nampak ke? Tak nampak. Imam Syafi'i lahir bila? 150 Hijrah, wafat 204 Hijrah. Imam Syafi'i tak nampak. Lapik tak lapik? Ulama lain, imam lain pula kata sentuh tak berlapik pun tak nampak juga. Jadi ramalan, ikhtimam. Jadi kesimpulannya ada pendapat kata batal, tak batal dengan alasan yang tersendiri, dan saya nampak pendapat yang kuatnya tak batal. Kalau tuan-tuan nak pegang batal pun boleh. Ini ada pendapat di dalam fiqh. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.